Astaghfirullahalazim. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Ashabul fadilah, tuan-tuan guru, puan-puan guru, para alim ulama, para asatizah, para pemimpin, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana jua berada, sedang melakukan apa jua perbuatan, sama ada setelah selesai mendirikan solat Isyak, ada yang baru selesai berzikir, ada yang baru selesai membaca Quran, atau mungkin yang sedang menikmati makan malam sekalipun. Mari sama-sama saya berpesan kepada diri saya dan juga tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk kita tingkatkan kecintaan kepada Allah Azza wa Jal, untuk kita sama-sama jadi manusia yang banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita terima kasih pada Allah Subhanahu wa taala sehingga ke saat ini memberikan kepada kita nikmat demi nikmat, nikmat demi nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan berlipat-lipat kali ganda banyaknya kepada kita, yang kekadang kita sukar ataupun payah untuk kita bersyukur kepadanya. Hatta ada manusia-manusia yang lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala, yang merupakan petanda manusia tersebut tidak bersyukur dengan nikmat-nikmat yang dikurniakan. Jadi alhamdulillah, malam ni kita nak sambung lagi motivasi malam kita untuk menghuraikan, saling berkongsi ungkapan-ungkapan, kata-kata yang dipetik daripada kitab Jadid Hayatak, Syekh Muhammad Ghazali kita ni, Perbaharulah Hidupmu, untuk sama-sama memberikan kekuatan kepada kita meneruskan kehidupan kita ini dengan penuh iltizam, pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan agar sisa umur kita ini dihabiskan dalam ketaatan kepada Allah. Walaupun cabarannya makin banyak, walaupun ujiannya mendatang, walaupun pelbagai situasi kehidupan kita sekarang ini, kita mengharapkan kehidupan kita penghujungnya, akhirnya diakhiri dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan saya, tuan-tuan perempuan yang mengikuti, kita akhiri hidup kita nanti, akhirkan dengan husnul khatimah. Kita mengharapkan sebegitu. Sebab itu kita perlukan dos-dos ataupun motivasi-motivasi yang terbaik yang ditinggalkan oleh para ulama kepada kita, yang disebutkan oleh Nabi SAW, yang diberikan dalam Quran dan sebagainya ni, untuk menguatkan semangat kita menghadapi umur kehidupan ini agar dapat dilaksanakan dengan baik. Tuan-tuan, hari ni, malam ni kita masuk bab yang berkaitan jangan mengharapkan ucapan terima kasih. Allahu Akbar. Tengok tajuknya, tuan-tuan. Jangan harapkan ucapan terima kasih. Kita dah pernah bahaskan, jangan mengharapkan untuk dipuji, diterima kasih, diangkat, dilayan, jangan mengharapkan, jangan terlampau-lampau mengharapkan. Lebih-lebihkan untuk memberi, mengucapkan terima kasih, menghargai, menyayangi. Lebihkan kurangkan di. Sebab kalau banyak ada pengharapan untuk pengharapan untuk diucapkan terima kasih, pengharapan untuk dipuji, pengharapan untuk diangkat, pengharapan untuk ni, akhirnya kita akan mudah kecewa. Sebab pengharapan kita pada makhluk. Pengharapan kita pada makhluk. Tapi menjadi tanggungjawab kita untuk kita berterima kasih kepada manusia lain, untuk kita berterima kasih kepada orang yang menolong kita, tidak menjadi masalah. Tapi jangan terlampau mengharapkan. Seandainya kita dah bantu, orang tu tak terima kasih kepada kita pun. Ini akan disyarahkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Baik, jom sama-sama kita lihat, tuan-tuan. Yang pertama, pada mukadimah jangan mengharapkan ucapan terima kasih ni, disebutkan kepada kita tentang nikmat. Nikmat Allah Subhanahu wa taala selalu ada bersama manusia pada setiap helaan nafas yang memenuhi dada dan setiap denyut nadi yang mengalirkan darah menuju jaringan sel tubuh mereka. Allahu Akbar. Tanpa kita sedari pun, kadang-kadang
24 jam Allah Ta'ala, nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa mengiringi kita. Nikmat pandangan, nikmat penglihatan, nikmat pendengaran, nikmat nikmat apa lagi? Pelbagai nikmat, bau, rasa dan sebagainya ni. Ini nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Hatta dalaman kita, jantung yang sedang berdegup, darah yang sedang mengalir, peredaran darah dan sebagainya. Semuanya mempunyai nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, saya pernah sebut dalam saya punya Facebook, perasaan, minta maaf dia agak bunyi macam agak kotor tuan-tuan. Tapi inilah yang disebutkan perasaan untuk kita membuang air, perasaan untuk kita qada hajat, untuk kita buang air kecil ataupun buang air besar. Perasaan tersebut, perasaan itu juga satu nikmat yang luar biasa. Sebab ada manusia yang duduk di hospital yang tak ada perasaan sebegini, yang Allah sudah angkat sakitnya tu, perasaan untuk buang air tu, dah tak rasa sakit perut untuk buang hajat besar dan sebagainya, disebabkan penyakit saraf dan sebagainya. Kita yang ada lagi perasaan-perasaan tersebut meletakkan rasa kesyukuran yang tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini disebutkan pada awalnya, nikmat Allah Ta'ala sentiasa mengiringi kita. Hatta sehingga saat ini, tuan-tuan yang sedang mengikuti, mungkin pada laptop, mungkin sedang pegang handphone, mungkin tengah letak handphone kat meja dan sebagainya. Ini semua nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian, meskipun begitu, mereka jarang sekali merasakan agungnya nikmat ini atau menghargai sang pemberi nikmat. Tuhan Maha Mulia dan Maha Pemurah. Allah Akbar, tuan-tuan. Kita ambil masa sikit, tuan-tuan. Memikirkan, Allah, baiknya Allah. Tuan-tuan lihat persekitaran rumah kita. Terima kasih ya Allah rumah ni. Terima kasih ya Allah perabot-perabot yang kau berikan. Terima kasih ya Allah gadget yang kau berikan. Terima kasih ya Allah tubuh badan yang sebegini. Walaupun ada sakit di sana sini, walaupun adalah kita rasa dan sebagainya, tapi masih lagi Allah Ta'ala berikan kepada kita kekuatan demi kekuatan. Air yang kita minum tadi, makanan yang kita makan tadi, walau apa pun yang kita lakukan dengan penuh kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala membelai kita. Tuan-tuan, kita sering berangan-angan bahawa semua yang kita perlukan telah tersedia untuk kita. Kita juga ingin agar semua perkara dalam kehidupan wujud sebagai jawapan atas keinginan kita, bukan kerana alasan lain. Kita menyangka bahawa alam semesta ini harus menyiapkan semuanya untuk kita. Perasaan manusia kan? Kita nakkan semua. Nakkan apa yang kita perlu nak. Apa yang kita nak. Seolah-olah itu hasrat manusia. Manusia rasa gembira apabila berada dalam keadaan tertentu. Atau apabila selesa berada dalam lingkungan yang tenang dan menyenangkan. Apabila mereka terlepas daripada kekurangan ini, serta terputus daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kerana pemahaman buruk atas nikmatnya, berapa banyak orang yang memikirkannya dan tetap bersyukur. Allah Akbar. Ni persoalan ini mula timbul. Syekh Muhammad Ghazali kata, waktu kita dapat nikmat, Alhamdulillah kita nak syukur. Tapi berapa ramai manusia yang terlepas saja nikmat ini, masih lagi tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Akbar. Hari ini tuan-tuan kita tengok saja laporan yang mengatakan 9,000. Allahu Akbar. Macam mana perasaan kita tuan-tuan? Hati ni runtun memikirkan lamanya tak balik kampung, memikirkan derian dekat kampung, memikirkan ayah ibu di kampung, memikirkan banyak sangat pemikiran-pemikiran kita. Bagaimana nak menyelit rasa terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Akbar, tuan-tuan, jangan kita lupa. Jangan kita lupakan untuk berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu disebutkan kepada kita, bila terlepas daripada kekurangan, terputus nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni, berapa ramai yang tetap bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak ajar kita ni, kita dalam ujian sekarang ni, ujian PKPD, PKPD, PKPP, PKP apa sekalipun, nak tanamkan dalam diri kita untuk sentiasa melazimi syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sikit ataupun banyak. Ini pesanan untuk saya juga ni. Pesanan untuk saya juga. Saya juga perlu bersyukur di atas nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kurniakan. Kemudian disebutkan, hanya sedikit sebahagian besar orang melupakan nikmat Allah yang meliputi dan melimpahi mereka pada setiap saat mereka hidup dalam kenikmatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanpa menyedari atau tanpa pernah bersyukur kepadanya. Allah, tuan-tuan, tanpa kita sedari, kita mungkin kehilangan sedikit, sebahagian, tapi masih lagi banyak limpahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kita tidak syukuri.
Saya ambil contoh yang mudah tuan-tuan. Dalam satu karya-karya yang lain ada yang menyebut tentang kadang-kala bila manusia melihat wajahnya, menatap wajahnya di cermin, dia nampak ada satu tompok jerawat pada mukanya. Kemudian dia akan menganggap harinya itu tersebut hari yang paling buruk. Dia merasakan bahawa jerawat itu mengganggu wajahnya. Jerawat itu seolah-olah mengganggu kehidupannya. Kenapalah keluar jerawat waktu-waktu sebegini? Ni tuan-tuan, ni sekarang mungkin musim-musim pakai mask ni tak ada masalah kan, tuan-tuan. Tapi seandainya diuji ada manusia yang seolah-olah kenapalah jerawat timbul waktu-waktu sebegini? Kenapalah waktu ni? Kan. Sedangkan banyak lagi tak nikmat pada wajahnya. Pandangannya masih dapat dilihat dengan baik. Deria baunya masih lagi okey. Pendengarannya tidak terganggu. Makannya masih lagi 2 pinggan. Tidak disyukuri sedikit pun. Allahu Akbar. Yang dikisahkan jerawat. Yang dimaki jerawat. Semua tersebut tentang jerawat. Yang banyak luaran-luaran yang masih lagi tidak disyukuri kepada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pengajaran untuk kita ni. Pengajaran untuk kita, walaupun kita diuji, ya kita mungkin sedih. Sedih tak dapat nak sekian, sedih tak dapat nak buat sekian-sekian, sedih. Sedih dan sedih. Jangan terlampau-lampau. Ini yang diajar dalam kitab kita ni. Ini yang diajar oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali kepada kita. Supaya kita masih lagi manusia. Kita ada perasaan sedih. Kita ada perasaan sedih. Nak menguruskan keluarga kita, anak-anak kita, harta benda kita. Ada perasaan sedih. Tapi jangan terlampau-lampau. Lihat nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang lain. Supaya kita terduduk seketika, terima kasih pada Allah di atas kekurangan tersebut menyebabkan kita masih lagi ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan manusia atas semua kebaikan, rahmat dan kekuasaannya yang ada di sekitar mereka. Allah Subhanahu Wa Taala hendak memperkenalkan dirinya kepada semua makhluk. Dia berfirman dalam surah Al-Ghafir ayat 61 hingga ayat 64. Saya baca terjemahan tuan-tuan. Nanti mungkin tuan-tuan yang ada buat catatan, surah Al-Ghafir ayat 61 hingga 64. Tuan-tuan nanti boleh rujuk kepada kitab tafsir dan sebagainya. Allah yang menjadikan malam untukmu agar kamu beristirahat padanya, menjadikan siang terang benderang. Sungguh Allah benar-benar memiliki kurnia yang dilimpahkan kepada manusia. Tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur. Allahu Akbar. Tuan-tuan lihat peredaran malam dan siang. Ini kita dah pernah bahas kan tuan-tuan. Allah jadikan malam, Allah cipta siang yang tidak pernah bergaduh-gaduh, yang tidak pernah miss, tidak pernah terlewat ataupun tercepat walaupun sesaat. Peredarannya yang sangat cantik. Ini kebesaran Allah. Allah ciptakan malam, Allah ciptakan siang. Peredaran-peredaran ini supaya apa? Manusia berfikir dan manusia mengucapkan kalimah terima kasih, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan malam dan siang. Demikianlah Allah Tuhanmu, pencipta segala sesuatu. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, melainkan Dia. Maka bagaimanakah kamu dapat dipalingkan? Demikianlah orang yang selalu mengingkari ayat-ayat Allah dipalingkan. Allah menjadikan bumi untukmu sebagai tempat menetap dan langit sebagai atap, dan membentukmu lalu memperindah rupamu serta memberikan rezeki dari yang baik-baik. Demikianlah Allah Tuhanmu, Maha Suci Allah, Tuhan seluruh alam. Dialah yang hidup kekal, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Maka sembahlah Dia dengan tulus ikhlas beragama kepadanya. Segala puji milik Allah, Tuhan seluruh alam. Surah Ghafir ayat 61 hingga 64. Jadi bila kita baca penjelasan-penjelasan dan peringatan-peringatan sebegini, persoalan kepada diri kita, apakah kita telah menunaikan hak Allah? Ni Syekh Muhammad Ghazali pesan kepada kita ni. Bila kita baca ayat-ayat sebegini, peredaran malam dan siang, Allah menciptakan kita, Allah memberikan kita rezeki. Tuan-tuan, kalau kita baca dalam kitab-kitab tasawuf, ada yang menyebut Allah bukan sekadar menciptakan, tapi Allah mencipta dan menguruskan. Maha baiknya Allah. Subhanallah, Masya Allah, Tabarakallah. Allah bukan sekadar menciptakan dan membiarkan. Kadang-kadang sifat makhluk mencipta dan membiarkan, tetapi tidak bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maha baiknya Allah Subhanahu Wa Taala mencipta dan menguruskan manusia. Dalaman kita tuan-tuan. Tuan-tuan pegang dada. Ni jantung yang sedang berdegup. Kita tak nampak. Tapi degupan jantung yang mengempam darah, peredaran perkumuhan kita, peredaran paru-paru kita, kembang kempisnya, perut kita, nafas kita. Masya Allah. Maha baiknya Allah. Walaupun kita mungkin ada terlepas cakap perkara-perkara tidak baik, mungkin kita tidak bersyukur kepada Allah,
Mungkin solat kita tidak berapa sempurna dan sebagainya. Allahu Akbar. Maha baiknya Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia sering terlupa untuk berterima kasih. Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, manusia sering terlupa untuk mengucapkan terima kasih. Bersyukur bagi orang yang diberi nikmat menjadi kewajipan yang berat. Sebanyak mana yang kita perlu dan kita ambil, sebanyak itu pula kita meremeh dan melupakan. Bahkan ramai orang mengambil nikmat Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan mereka mengambil kembali haknya yang terampas. Allah. Tuan-tuan, ini muhasabah untuk kita ni. Kita makan dah berapa banyak, dah berapa kilo, berapa ratus kilo dah beras yang kita makan sejak daripada permulaan kita hidup. Dah berapa ratus ekor ikan dah kita makan dah. Dah berapa ratus ribu ekor ayam dah kita habiskan. Allahu Akbar. Tuan-tuan, cuba fikir perkara ni. Memikirkan nikmat Allah ni, maka menjadikan kita ni kerdil ni. Dah berapa ratus ribu ekor ikan bilis dah kita makan. Ikan bilis ni. Tuan-tuan bayangkan. Daripada kita kecil sampai kita besar, makan nasi lemak sambal ikan bilis. Makan roti sambal ikan bilis. Burger Malaysia ada inti ikan bilis. Berapa ratus ribu dah ikan bilis yang ditangkap tak pernah habis-habis. Allah. Memikirkan nikmat ini menjadikan kita kerdil, menjadikan kita Allah Akbar, terima kasih ya Allah. Banyaknya nikmat Allah. Makan pun banyak, keluar pun banyak. Tapi kenapa tidak bersyukur pada Allah? Bersyukur apa maksud bersyukur? Buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Bersyukur tu dapat diterjemahkan juga dengan menggunakan nikmat untuk buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Baik. Bahkan ramai yang mengambil nikmat Allah seakan-akan mereka mengambil kembali hak yang terampas. Baginya, nikmat Allah Subhanahu Wa Taala itu seakan-akan hak peribadinya yang telah dirampas. Orang yang berfikiran seperti ini nescaya tidak akan pernah bersyukur dan tidak pernah terlintas keinginan dalam benaknya untuk bersyukur. Ada tak perasaan sebegini, tuan-tuan? Ada tak perasaan-perasaan sebegini? Kita menggunakan nikmat seolah-olah nikmat ni kita yang punya. Kita rasa kita punya. Badan ni badan aku. Biarlah aku nak pakai buat apa pun. Ini harta aku. Penat dah aku dah mencari harta ni. Biarlah aku nak buat apa pun. Amanah-amanah yang Allah Ta'ala berikan. Isteri, anak-anak, suami, rumah, harta, pekerjaan. Semua ni yang Allah Ta'ala berikan. Tapi kalau kita tak sandarkan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nescaya kita akan sewenang-wenangnya. Kita akan tidak langsung prihatin. Ingat tadi, tafsiran syukur menggunakan nikmat tersebut untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Para suami yang sedang mendengar, seandainya kita merasakan bahawa isteri dan anak-anak itu anugerah, nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka apa perasaan kita? Perasaan kita nak mencukupi nafkah, memberikan yang terbaik kepada isteri dan anak-anak, memberikan pendidikan yang terbaik kepada isteri dan anak-anak, bercakap yang baik-baik dengan isteri dan anak-anak, menolong isteri dan anak-anak di rumah. Ni perasaan ni. Perasaan dengan syukur bila Allah Ta'ala berikan nikmat isteri dan anak-anak. Bila kita ayah, ibu yang ada anak-anak, ini nikmat daripada Allah, tanda kita terima kasih, maka kita berikan pendidikan yang terbaik kepada anak-anak kita. Walaupun anak-anak kita cemerlang di sudut pelajaran dunianya, kita nak juga anak kita cemerlang di sudut ukhrawinya. Kita cek pelajaran anak-anak kita. Tuan-tuan, ini cabaran buat kita pada zaman sekarang. Yang PDPR dan sebagainya. Saya juga banyak terima, tuan-tuan dan puan-puan, banyak terima WhatsApp daripada sahabat-sahabat handai kita yang mengalami tekanan saat-saat sebegini. Tidak ada kalimah-kalimah lain yang mampu diberikan, melainkan saya memohon munajat kepada Allah. Mudah-mudahan kita sama-sama diberikan kekuatan menghadapi ujian sebegini. PDPR, tuan-tuan, dalam keadaan anak-anak, ada yang tak cukup gadget, ada yang line-nya semput, ada yang susah nak memberikan fokus. Ini perjuangan kita bersama. Moga-moga Allah berikan kekuatan kepada kita. Kadang-kala kita memberikan bantuan dengan tulus kepada orang lain dan berusaha agar terus membantu. Setelah mereka mampu berdiri sendiri dan mampu memenuhi keperluan sendiri, mereka melihat kita dengan sebelah mata atau meninggalkan kita tanpa kata-kata. Mereka berganjak pergi begitu saja daripada kita. Adakah perilaku ini membuatkan kita marah? Kita lihat. Ini satu analogi yang Syekh Muhammad Ghazali berikan kepada kita. Kita dah bantu dari lama dah. Kita bantu jiran kita. Kita bantu saudara mara kita. Kita bantu ahli keluarga kita. Kita bantu kawan baik kita. Tapi bila kawan baik kita tu dah hebat, maksudnya dah establish, dah ada
dah cukup keperluannya, dah mampu berdiri dengan sendiri dan mungkin lebih maju daripada kita, kadang-kadang dia tak pandang pun kita. Tuan-tuan, kadang-kadang dia tak terima kasih pun kat kita. Ni sebab tu dia kata ni, apakah perilaku si dia membuatkan kita kecewa? Apakah perilaku si dia yang kita bantu tadi ni membuatkan kita marah? Sesungguhnya seperti itulah kebanyakan manusia bersikap kepada Tuhan mereka, sehingga selayaknya dia berfirman, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Analogi yang diberikan. Dan sedikit sekali daripada hamba-hambaku yang bersyukur. Allah sebutkan dalam surah Sabah ayat 13 ni. Sedikit daripada hamba-hambaku yang bersyukur. Adakah Allah mengharapkan perbuatan kita untuk nak cover balik kekuatan Allah SWT? Tidak. Tapi Allah nak gambarkan kepada Allah, sedangkan Allah sebut dalam surah Ibrahim, la in syakartum la azidannakum. Kamu bersyukur, aku tambah nikmat. Kalau kamu tak bersyukur pun tak terjejas sifat Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah sebutkan dalam Quran, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Surah Sabah ni Allah katakan seolah-olah perumpamaannya begitulah bagi manusia. Dah bantu, dah berikan yang terbaik nikmat, tapi tak pandang. Ni. Kemudian Syekh Muhammad Ghazali seperti biasa bawakan kepada kita Dale Carnegie menceritakan beberapa bentuk pengingkaran manusia. Beliau menulis, seandainya anda sudah menyelamatkan nyawa seseorang, adakah anda menunggu mengucapkan terima kasih daripadanya? Anda mungkin menunggunya, tapi tidak bagi Samuel Leibowitz. Ini seorang tokoh barat juga ni. Sebelum menjadi hakim, dia bekerja sebagai peguam bela. Dia berjaya menyelamatkan nyawa 78 orang yang dikenakan hukuman mati. Berapa orang pun yang mengucapkan terima kasih kepadanya? Tak ada seorang pun. Isa Al-Masih berhasil menyembuhkan 10 orang lumpuh dalam sehari. Lalu berapa orang yang telah sembuh menemui Isa AS untuk mengucapkan terima kasih? Hanya seorang. 9 orang lain pergi begitu saja tanpa mengucap sepatah kata pun. Charles Schwab, minta maaf tuan-tuan kalau salah sebutan pronoun ini, seorang tokoh di barat juga, pernah menceritakan kepada saya tentang pengalamannya menyelamatkan seorang juruwang bank. Juruwang itu mengambil wang bank dan mengeluarkannya di pasaran saham, tetapi dia ditimpa kerugian. Jadi si Charles ni memberikan pinjaman wang kepadanya untuk menggantikan wang bank. Juruwang itu pun selamat daripada penjara dan dapat meneruskan pekerjaannya. Adakah dia berterima kasih kepada Charles? Ia sebentar sahaja dengan satu perkataan, tapi tak lama kemudian dia mencela dan memaki Charles. Penjelasan Carnegie tadi telah dijelaskan, seolah-olah menjelaskan daripada firman Allah, sesungguhnya manusia itu sangat engkar, tidak bersyukur kepada Tuhannya. Allahu Akbar. Sifat engkar ataupun sifat tak mahu berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala ni kecenderungan sifat semula jadi manusia. Ini Syekh Muhammad Ghazali sebut kepada kita. Kecenderungan sifat semula jadi manusia. Sifat itu tumbuh begitu saja seperti rumput yang tumbuh tanpa ditanam. Adapun sifat syukur bagaikan bunga yang tidak akan tumbuh tanpa disiram, dipupuk dan dirawat. Maksudnya apa tuan-tuan? Kalau kita biarkan hati kita dalam keadaan tidak dibajai dengan sifat-sifat mahmudah, maka kita akan mula mengingkari, yakni tidak mahu berterima kasih. Tidak mahu berterima kasih kepada makhluk, tidak mahu berterima kasih kepada Maha Pencipta. Ini hati yang tidak sihat maksudnya. Kalau kita membiarkan, tapi kalau nak dapatkan sifat yang sentiasa bersyukur, sentiasa berterima kasih, maka dibajai dengan sifat-sifat mahmudah. Dibawakan satu lagi, Carnegie sebut lagi. Walau bagaimanapun sifat manusia tetap menjadi sifatnya yang pasti selamanya, dia tidak akan pernah berubah. Jadi terimalah sifatnya itu. Untuk apa kita keluhkan hilangnya kebaikan dan meluasnya sifat ingkar? Tidak menghairankan apabila manusia melupakan kewajipan bersyukur dan terima kasih. Jika kita menunggu mereka melakukan kewajipan itu, bererti kita menempatkan diri kita untuk terus berasa letih dan gelisah. Kerana watak manusia tidak akan berubah. Kita menunggu dan berterima kasih padahal kita tidak memerlukannya pun. Allah. Ni Carnegie pujuk kita tuan-tuan. Kalau kita kata kecenderungan manusia yang engkar tadi ni, yang tak nak berterima kasih tadi, disebabkan hati mereka telah tumbuh rumput-rumput yang tak perlu ditanam, yang tak perlu dibajai tadi ni. Seolah hati mereka telah keras. Kalau kita masih lagi menunggu mereka untuk mengucapkan terima kasih, apa akan jadi pada kita? Kita akan kecewa, kita akan sedih, berterusan dalam keadaan marah-marah. Kenapa perlu begitu? Dari Carnegie kita. Sedangkan kalau kita boleh ubah situasi tersebut dengan tak perlu nak mengharapkan apa-apa, biar Allah tidak pernah lupa untuk mengganjarkan kepada kita.
Allah tidak pernah lupa untuk memberikan pengadilan yang terbaik kepada kita. Setiap kebaikan yang kita lakukan pasti tidak akan rugi. Kenapa kita masih lagi mengharapkan pada makhluk? Nah, ini disebutkan kepada kita. Pernyataan inilah memerlukan paparan dan penjelasan lebih lanjut. Sebab mengosongkan jiwa daripada keharusan bersyukur dan membiarkannya kering kontang juga ialah kemungkaran. Semestinya kita berusaha mengingatkan manusia daripada kecenderungan dan watak buruk seperti itu. Kemudian mengajarkan mereka yang untuk selalu menghargai kebaikan, kasih sayang dan pemberian. Kata Syekh Muhammad Ghazali, ya betul. Satu part betul kita biarkan mereka. Tapi Syekh Muhammad Ghazali kata yang kedua, tanggungjawab manusia juga mengingatkan manusia lain. Ingatkan manusia lain untuk dia juga perlu berterima kasih. Dia juga perlu untuk mensyukuri nikmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ada gerakan-gerakan, ada manusia-manusia yang perlu kita nasihatkan. Jangan satu part, ya betul, kita tak mengharapkan apa-apa. Tapi satu part lagi, kalau boleh kita nasihatkan, maka berikan nasihat supaya dia ingat yang disyukurinya adalah nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas tuan-tuan? Jadi sebab itu disebutkan kepada kita anjuran sikap bersyukur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh, lain sangkut-sangkut di Kajang. Allahu Akbar. Saya mohon maaf kalau lain sangkut-sangkut dan sebagainya. Puan Norizita Rifin lain sangkut-sangkut dari Kajang. Allahu Akbar. Moga-moga dipermudahkanlah. Yang lain okey ke? Harap-harap yang lain okey lah. Saya tak pasti bagaimana kaedahnya. Harap-harap yang lain tu dapat mengikutinya dengan tenang, jelas, mudah-mudahan. Okey. Kita sambung sikit lagi tuan-tuan. Anjuran untuk sikap bersyukur ni bagaimana? Islam memang menganjurkan penerimaan nikmat untuk terus mengingati nikmat yang diterima, lalu memuji atau membalasnya dengan balasan setimpal atas pemberiannya dengan cara apapun dan dalam bentuk apapun. Sekiranya dia tidak mampu membalas secara setimpal apa yang diterimanya, hendaklah dia mengucapkan terima kasih dan mendoakan si pemberi nikmat agar diberikan kebaikan. Nah, nikmat. Tengok apa Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita. Menganjurkan penerima nikmat untuk terus ingat nikmat yang diterima, lalu memuji dan membalasnya dengan balasan setimpal atas pemberiannya. Apa nikmat yang kita dapat? Cuba ingat siapa pemberinya, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita akan sentiasa untuk membalas nikmat tersebut. Membalas dengan arti kata melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengucapkan terima kasih. Dengan begitu, hati kita menjadi kenyang dengan rasa syukur. Hati kita kenyang dengan rasa syukur sebab ganti daripada ketidakmampuan kita memberikan balasan yang setimpal. Kita nak membalasnya mungkin tak termampu. Kita nak membalasnya dengan balasan yang setimpal mungkin kita tidak mampu. Tapi dengan mengucapkan terima kasih, dengan kita memberikan ungkapan-ungkapan yang baik, menggunakan nikmat yang diberikan itu dalam keadaan yang baik, maka itu telah mengenyangkan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Nabi SAW bersabda, siapa yang berbuat kebaikan kepadamu, balaslah. Siapa yang buat kebaikan kepada kita, maka balaslah kebaikan. Jika kamu tak mampu membalasnya, doakanlah dirinya hingga ia tahu bahawa kamu telah bersyukur. Sungguh Allah selalu bersyukur, menghargai dan mencintai orang yang bersyukur. Tuan-tuan, ini mungkin kalau kita lihat di negara-negara Arab, lantunan doa untuk mereka ini sangat banyak. Saat diberikan doa-doa yang baik, semoga Allah memberkati, semoga Allah menambahkan nikmatmu, semoga Allah memberikan kesihatan yang baik kepadamu, semoga Allah memberikan ganti. Dalam kalimah-kalimah bahasa Arab sangat banyak sikap orang Arab. Sama juga kita boleh ambil tauladan sebegini, letakkan dalam diri kita. Saat manusia memberi, Nabi sebut kalau mampu kita balas. Tengok bagaimana yang akhlak ataupun perbuatan masyarakat Melayu yang terdahulu. Mungkin wujud juga sekarang ni, berbalas-balas juadah. Kan? Berbalas-balas juadah. Ada juadah yang diberikan pinggan, tak diberikan balik pinggan yang kosong, bertukar-tukar juadah. Ini berdasarkan hadis Nabi sebut ni. Kalau tidak mampu, maka doakanlah yang terbaik. Berikan yang terbaik, maka doakan yang terbaik. Supaya kita tahu bahawa kita sangat bersyukur, sangat berterima kasih dengan nikmat yang telah diberikan. Dalam hadis riwayat Tirmizi, Nabi SAW bersabda, barang siapa diberi satu pemberian oleh seseorang, lalu berupaya membalasnya, hendaklah dia membalasnya. Kalau kita mampu untuk balas, silakan balas.
Jika tak berupaya, hendaklah dia memujinya. Allahu Akbar. Tuan-tuan tengok. Ini akhlak Nabi. Luar biasa, tuan-tuan. Akhlak Nabi. Kalau kita baca akhlak-akhlak Nabi SAW ni, kalau kita dapat praktikkan dalam kehidupan, Allah, indahnya hidup bermasyarakat. Indahnya hidup kita bersama dengan masyarakat ni. Siapa yang beri satu pemberian, lalu kalau kita mampu balas. Jika tidak berupaya, maka pujilah dia. Sungguh orang yang memuji telah bersyukur. Siapa yang menyembunyikan kebaikan, berarti dia telah berbuat kufur. Satu lagi hadis Nabi SAW. Sungguhnya orang yang paling bersyukur di sisi Allah ialah orang yang paling bersyukur kepada orang lain. Dalam hadis yang lain juga disebutkan, barang siapa tidak bersyukur atas pemberian yang sedikit, berarti dia tidak akan bersyukur atas pemberian yang banyak. Ni Nabi SAW nak mengajarkan kepada kita, sesikit macam mana pun, sesikit, ada ke istilah sesikit? Sikit macam mana pun nikmat yang kita terima, maka syukurilah. Ni perjuangan kita ni, nak ajar diri kita, ajar anak isteri kita, ajar masyarakat kita. Sikit macam mana pun kita dapat nikmat, maka syukurilah. Tuan-tuan baca dalam kitab Bidayatul Hidayah. Imam Ghazali ajarkan kepada kita, buka mata je dengan kalimah Alhamdulillah. Dengan kalimah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Buka mata ni. Yang kadang-kadang kita buka mata, kita masih cari-cari handphone, kan? Ustaz bukan nak cari handphone bangun tidur, tapi nak tengok jam pukul berapa, kan? Buka handphone tengok jam pukul 5. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah, dapat lagi hidup. Nampak muka lagi, nampak muka anak-anak tengah tidur, nampak muka isteri tengah tidur, nampak katil tengah tidur, masih lagi nampak rumah kita yang tidak roboh. Allah, terima kasih ya Allah. Ungkapan terima kasih ini dirakamkan dalam surah Ibrahim tu. Lagi kita bersyukur, lagi Allah tambah nikmat. Yakin tuan-tuan, ini bukan ungkapan manusia. Ini bukan kata-kata promote daripada YB. Tapi ini Allah Subhanahu Wa Taala yang janjikan. Kamu bersyukur, aku tambah nikmat. Kemudian, dalam hadis yang sama, barang siapa tidak bersyukur kepada orang lain, bererti tidak bersyukur kepada Allah. Membicarakan nikmat Allah merupakan ungkapan syukur. Tuan-tuan, membicarakan nikmat Allah merupakan ungkapan syukur dan tidak membicarakannya adalah kufur. Kesatuan adalah rahmat dan perpecahan adalah azab. Bukan dengan ungkapan ataupun dengan arti kata kita nak riak dan sebagainya, tapi dengan menggunakan nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala berikan tadi ni ke jalan yang dibenarkan, ke jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Syekh Muhammad Ghazali menghuraikan sabda Nabi SAW, kesatuan adalah rahmat, mempunyai kaitan dengan bahagian awal hadis, iaitu umumnya perpecahan bermula daripada pengingkaran atas nikmat. Yang dikatakan kesatuan adalah rahmat tu ada kaitannya, maksudnya dengan tidak bersyukur daripada sekecil-kecil perkara menyebabkan akan tidak wujud keharmonian dalam masyarakat. Jadi tali pengikat kesatuan, contohnya terpeliharanya kebaikan, penghargaan terhadap orang yang melakukan kebaikan, tidak akan pernah putus kecuali oleh sikap menafikan hak, mengabaikan pemiliknya dan mengingkari keindahan yang disebarkan olehnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, ini indah ni, indah sangat akhlak yang telah ditonjolkan oleh Nabi SAW kan kepada kita. Mudah-mudahan kita nak jadi manusia yang benar-benar melazimi untuk kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kita jadikan kehidupan kita ini sentiasa berterima kasih walaupun daripada sekecil-kecil perbuatan sehinggalah kepada sebesar-besar nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Ini mewujudkan keharmonian dalam masyarakat, mewujudkan kasih sayang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan kita berhenti dekat situ dulu tuan-tuan. Pada minggu hadapan insya-Allah panjang umur kita bahaskan tentang nak bebaskan hati kita daripada ucapan terima kasih. Apa yang dimaksudkan ni? Membebaskan hati daripada ucapan terima kasih, nanti kita akan lihat apa yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita agar kita dapat manfaatkan segala nikmat itu pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih atas perhatian semua. Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Mohon maaf kalau ada yang sangkut-sangkut dan sebagainya. Bandar Baru Bangi okey, Padang Sera Kedah clear. Di Padang Sera terima kasih geng-geng di Padang Sera ni, ahli-ahli keluarga sana ni daripada Kubah. Okey, baik. Terima kasih yang sedang mengikuti. Mudah-mudahan terus memberikan sokongan kepada klinik Kubah Center dan sebagainya. Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang membalas, yang memberikan kekuatan kepada kita untuk beramal. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Terima kasih atas perhatian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.